Puan-puan, saya nak sebut realiti hari ni. Saya Alhamdulillah kerja di Jabatan Agama. Ya Allah, Ya Tuhan. Macam-macam kes kita jumpa. Saya jumpa satu mak yang sampai hari ni, saya takkan lupa kisah dia. Mak ni duduk dekat rumah orang tua-tua, dekat Kuala Kubu Baru. Ha, nanti kalau ada rezeki, puan-puan pergilah rumah orang tua-tua. Insaf tengok. Dia ada enam orang anak, Enam orang, seorang pun tak sudi nak jagakan dia bila dia sakit, tak mampu, tak berdaya nak bergerakkan tubuh badan. Dia stroke. Bila dia stroke, anak tak larat nak jaga, tinggal di hospital. Lepas tiga bulan, JKM datang ambil, bawa pergi ke rumah orang tua-tua. Saya pergi rumah orang tua-tua kerana kita nak buat kajian hukum. Duduk di situ 14 hari saya duduk. Hari pertama saya duduk di situ meja saya betul-betul depan katil dia. Daripada hari pertama sampai sebelum saya balik puan-puan yang keluar di bibir dia hanyalah sampai hati anak aku. Sampai hati anak aku. Sampai hati anak aku. Hari pertama, hari kedua, hari ketiga hati saya tak tahan sebab saya juga seorang ibu. Saya pergi duduk dekat dengan dia Waktu tu nak waktu makan Saya nak suap makanan pada dia Kalih muka Tak nak makan Bila dia kalih muka puan-puan Maknanya dia terlalu terluka Itu seorang wanita Dia tak luah dengan perkataan Tapi cukup dengan air muka Kita dah tahu Dah boleh baca Ini perempuan dia amat-amat terluka Dia duduk Dia baring puan-puan Lupus paku badan saya picit, picit, picit Dia diam, tak cakap apa Diam lama-lama dia pusing kat saya. Meleleh hai mata kat tepi ni puan-puan. Apa salah saya? Saya solat, saya baca Quran, saya sedekah, tapi kenapa Allah bagi saya ujian anak-anak tak sudi nak jaga saya puan-puan? Kita ni nak jawab apa bila dengar seorang mak cakap macam tu? Akhirnya dia bawa kita kepada satu rumusan. Hidup kita hari ini kalau yang kita kejar itu adalah kerana anak sampai masa anak tak sudi nak cebokkan ponggong kita bila kita tak berdaya, kita akan kecewa kerana kerja buat kita hari ini kerana anak kita. Tapi bila kita buat kerana Allah puan-puan, tak ada suami, tak ada anak, tak ada duit di tangan puan-puan ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه ان الله بالغ امره قد جعل الله لكل شيء قدرا pernah dengar ayat tersebut ayat apa Ayat seribu dinar. Ayat seribu dinar yang sepatutnya jadi pendinding hidup kita hari ini hanya jadi pendinding di pelekat di dinding semata-mata. Apa pesan ayat seribu dinar? Hidup ni jangan bimbang apa orang nak kata. Orang boleh kata kita gagal. Orang boleh kata kita sibuk dengan urusan kerja. Orang boleh kata macam-macam pada kita puan-puan tetapi menjadi wanita yang hidupnya terasnya adalah al-Quran ia akan membawa kita kepada pesanan kalau yang kita bimbangkan itu adalah rezeki Allah boleh beri daripada jalan yang kita tak pernah fikirkan kalau yang kita rungsingkan itu adalah pandangan orang lalu ayat ini mengajarkan kepada kita Allah boleh buat apa yang akal kita tak pernah bayangkan buat, buat.